Salam sejahtera. Dalam episod pelajaran kita pada kali ini, kita akan meninjau zaman prasejarah sehingga munculnya tamadun awal manusia. Zaman prasejarah merupakan zaman manusia masih belum mengenali sistem tulisan. Kajian terhadap zaman prasejarah dan budayanya dijalankan oleh ahli arkeologi berdasarkan tinggalan artifak, ekofak dan feature. Zaman prasejarah terbahagi kepada empat zaman, iaitu zaman Paleolitik, zaman Mesolitik, zaman Neolitik dan zaman Logam. Zaman Mesolitik tidak berlaku di Malaysia dan Asia Tenggara kerana ciri-cirinya hampir menyamai zaman Paleolitik. Manusia pada zaman Paleolitik dan Mesolitik hidup secara nomad, iaitu tidak mempunyai kediaman tetap. Mereka berpindah randah dari satu tempat ke tempat yang lain sambil memburu, memungut hasil hutan dan menangkap ikan. Tempat tinggal mereka adalah di dalam gua-gua yang berhampiran dengan sungai atau di sekitar tasik. Alatan yang mereka gunakan untuk aktiviti sara hidup diperbuat daripada batu dan tulang-tulang. Alatan batu ciptaan mereka lebih mengutamakan fungsi daripada nilai estetika atau seni. Di Malaysia, pertempatan masyarakat Paleolitik didapati pernah wujud di Kota Tampan di Lenggong Perak, Tingkayu di Sabah dan Gua Niah di Sarawak. Manusia pada zaman Neolitik mula mengubah cara hidup mereka daripada memburu dan memungut kepada bercucuk tanam dan menternak binatang. Masyarakat Neolitik tidak lagi hidup sebagai nomad mahupun tinggal di dalam gua. Mereka hidup menetap dalam kelompok besar, iaitu masyarakat. Masyarakat Neolitik juga mencipta alatan batu yang telah dilicinkan. Organisasi sosial mula wujud dalam bentuk kekeluargaan dan mereka mula mementingkan pengkhususan kerja. Pembahagian tugas membolehkan mereka mempunyai banyak masa untuk menghasilkan artifak lebih baik. Kesannya, muncul individu yang berjaya memikirkan cara untuk melebur logam di sesetengah pertempatan masyarakat Neolitik pada peringkat akhir zaman tersebut. Kehidupan menetap dan keupayaan menghasilkan bahan makanan melebihi keperluan telah melahirkan sistem pertukaran barang yang dikenali sebagai sistem barter. Kira-kira 5,000 tahun yang lalu, manusia mula menghasilkan barangan logam. Ini merupakan satu langkah penting dalam pembangunan masyarakat prasejarah. Kerana pada zaman sebelumnya, iaitu zaman Neolitik, manusia hanya mampu menghasilkan barangan tembikar daripada tanah liat. Kejayaan mencipta dan menghasilkan bahan daripada logam telah melahirkan zaman logam. Zaman logam ini pula terbahagi kepada zaman gangsa dan zaman besi. Penggunaan alat daripada logam, khususnya besi, telah menyebabkan manusia berjaya mencipta perahu dan rumah. Manusia zaman ini juga berjaya menerokai lautan dan meningkatkan kegiatan perdagangan maritim. Perdagangan bermula di pesisir pantai, kemudian berkembang ke kawasan lebih jauh. Pada zaman ini jugalah munculnya pertempatan besar dan kota pertahanan yang kemudian berkembang menjadi bandar atau kota-kota besar seperti Jericho di Jordan dan Katal Huyuk di Turki. Penemuan artifak gendang gangsa yang dihasilkan di Dongson, Vietnam Utara
membuktikan kemunculan zaman logam di tanah besar Asia Tenggara pada sekitar 1000 hingga 1500 sebelum Masihi. Pada zaman logam juga memperlihatkan manusia telah mengetahui cara mengebumikan mayat dengan iringan bekal kubur seperti tembikar, makanan dan alatan besi. Dengan kemajuan dalam kehidupan seharian yang merangkumi aktiviti-aktiviti yang lebih kompleks, manusia semakin bertamadun. Para pengkaji mendefinisikan tamadun mengikut kefahaman dan disiplin ilmu masing-masing. Pakar agama, antropologi, sejarah dan sosiologi sudah tentu mempunyai tafsiran berbeza jika dibandingkan dengan tafsiran yang diberikan oleh ahli-ahli sains dan matematik. Tamadun bermaksud kemajuan sesuatu bangsa dalam pelbagai aspek kehidupan seperti politik, ekonomi dan sosial. Pengertian tamadun membawa tafsiran yang berbeza mengikut bahasa yang berlainan. Masyarakat Arab menggunakan perkataan mudun, madain dan madana kerana mereka mengaitkan tamadun dengan tahap budi bahasa sesebuah golongan masyarakat serta pembukaan bandar. Masyarakat Greek pula menggunakan istilah civitas bagi mentafsirkan bandar kerana munculnya bandar-bandar utama yang memainkan peranan penting dalam proses perkembangan sesebuah tamadun. Masyarakat Inggeris meminjam perkataan civitas daripada bahasa Greek, lalu muncullah istilah civilization yang juga bermaksud kemunculan bandar. Setiap masyarakat di dunia mempunyai definisi mereka tersendiri tentang konsep tamadun. Masyarakat Barat mengaitkan tamadun dengan pembangunan lahiriah, terutama daripada aspek-aspek kebudayaan, misalnya penulisan, undang-undang, kesenian dan pembandaran. Pandangan Barat ini disokong oleh Golden Child, Darcy Ribeiro dan R.A. Buchanan. Menurut pandangan Islam, tamadun mestilah merangkumi pembangunan lahiriah dan rohaniah. Kedua-dua unsur ini penting untuk mengukur tahap ketamadunan sesebuah masyarakat. Pandangan ini dijelaskan oleh Said Naqib Al-Atas dengan disokong sarjana barat seperti Richard Sullivan. Kesimpulannya, murid-murid, konsep tamadun tidak hanya mementingkan pencapaian berbentuk lahiriah semata-mata tetapi juga mesti diiringi oleh pencapaian aspek rohaniah. Tahukah murid-murid, usaha manusia untuk menyesuaikan kehidupan mereka dengan alam sekeliling telah menjadikan manusia lebih kreatif dan inovatif? Kreativiti dan inovasi manusia bergantung pada pencapaian pemikiran dan kekuatan rohaniah mereka. Oleh itu, murid-murid, proses pembentukan tamadun merupakan manifestasi kepada pencapaian manusia dalam kedua-dua aspek ini. Terdapat enam ciri utama tamadun, iaitu pertempatan kekal, kehidupan berorganisasi, sistem pemerintahan, penghususan pekerjaan, agama dan kepercayaan, serta bahasa dan sistem tulisan. Murid-murid, kesemua ciri tamadun yang dibincangkan di atas berkait rapat antara satu sama lain. Proses ini berkembang pesat di bandar. Oleh itu, kemunculan bandar-bandar memainkan peranan yang amat penting dalam proses perkembangan sesebuah tamadun. Secara umumnya, bandar merupakan sebuah manifestasi kepada penciptaan manusia yang mencerminkan tahap ketamadunan manusia. Sekian untuk kali ini.
Selamat belajar dan jumpa lagi.